Hai, saya Azam. So, hari ni saya nak ajar anda semua macam mana nak strum gitar. Okay, strum gitar ni ada banyak cara. Yang saya nak ajar ni ialah cara strum yang saya sendiri guna. So, kalau awak rasa video ni susah ke apa, awak boleh cuba cari tutorial yang lain lah. Ha. Okay, strum yang pertama, nama dia ialah strum mini love. Memang bentuk dia macam mini love. Cuma, kita kena tarikkan ibu jari kita ni ke bawah. Tarikkan dia bagi dia ke hujung jari telunjuk tu. Tepat. Okay. So, kita nak strum ke bawah tu. Kita guna hujung. Hujung kuku. Hujung kuku jari telunjuk. Okay. So, ini dia. Ha, lagi satu. Pastikan ibu jari kita ni. Dia melekat dengan jari telunjuk ni. Supaya dia ada grip out. Supaya dia lagi kukuh bila kita nak strum tu. Kalau kita guna jari telunjuk je, dia macam terkapai-kapai, macam lembik tau. Ha. Tak percaya korang try. Nanti korang boleh rasa lah beza dia. Okay, so cara nak strum ke bawah ialah buat macam ni dan guna kukuh jari telunjuk tu. Okay, nak strum ke atas pula, korang boleh je nak guna jari telunjuk juga, guna kuku. Tapi secara secara peribadi saya tak minat cara tu sebab bunyi dia kasar satu. Lepas tu dia pergerakan tu dia macam banyak lah, dia penat. So kalau nak strum ke atas, saya lebih suka guna ibu jari. Okey, cara dia ialah ialah kita gunakan ibu jari ni punya ni kulit dia bahagian tepi, kita strum ke atas. Okey, beza ke bawah ialah ke bawah kita kena rapat tau. Tapi kalau nak strum ke atas, kita kena pisahkan. Okey, boleh nampak eh? Ha. Bila saya nak strum ke atas ni, ibu jari je saya gerak ke atas. Ha, nampak? Ibu jari je gerak ke atas. Saya tak rapatkan. Saya pisahkan. Ha. So, kalau kita nak buat bawah dan atas, kita ni lah kena selang-seli lah. Rapat, pisah. Rapat, pisah. Rapat, pisah. Okey, boleh tangkap ke situ? Kalau tak rapat, korang boleh ulang-ulang lah video ni. Okey, itu cara strum yang pertama. Okey, strum yang kedua ialah nama dia strum takut ibu marah. Kenapa nama dia macam tu? Okey, dia macam ni. Contohlah korang main gitar tengah-tengah malam kan. Lepas tu tiba korang dengar ibu korang jerit, "Oi, main slow sikit, orang nak tidur ni." So, kita pun terpaksalah main volume yang slow kan. Kan jadi anak ada ke. Jadi, cara nak main volume yang slow tu ialah kita guna ibu jari. Ingat, takut ibu marah, kita guna ibu jari. Okay, cara dia ialah jangan genggam tangan. Kita kena bebaskan supaya dia senang gerak. So, macam ni. Lepas tu, kita gunakan bahagian tepi ibu jari untuk strum ke bawah dan ke atas. So, dia macam ni. Ke bawah dan ke atas. Ha. Sama je. Ha. Ha, boleh tangkap. Okay, lagi sekali. Bahagian tepi ke bawah dan ke atas. Okay. Kelebihan strum ni ialah dia volume dia akan jadi lebih slow sebab kita guna bahagian tepi ni, kita tak guna kuku. Jadi volume dia akan slow dan sesuai lah kalau korang nak main slow-slow, tak nak kacau orang lain. Okay, itu jelas strum hari ini.